Sí, hermano, pues ya. Anjir. Ah, oh, fuck. Jer! Ah, shit. Jer. Shit. Oh, shit. Nomor 3 ya, ta. So go get them. Woohoo! Yay! Mana Gojer? Ah, shit. Anjir, anjir. Wah. Ngelaju. Bapak. Eh, nomor 2 aja, Jer. Jer.
Berdua aja gila lah. Saya nomor 8 dong. Gila, yang jauh. Hai, misi jelawan saya. Misi kau nombor warna merah kau. Oh shit. Tabok-tabok kok, Zer. Ah shit, nggak dapat satu pun baru ini nih. Ay, dari tadi kok yang sel, hey, gue kan orang bodoh sel sih. Hai. Hey. Pro gila orang nih. Opa. Wah. Wah. Mana kejar semua butuh. Anjir. Baru selepas. Oh shit. Oh,
Sobre sua banda. Wow, I wish I could be that guy. Anjir, laju. Gila. Anjir, laju tangan dah. Wow, I wish I could be that guy. Anjir. Anjir.
Lawan kita, Jer. Aduh, suspend Robis yang tidak udah match dengan ada. Anjing, kecil bagi saya. Bahaya lah, pisau emas. Oh shit. Sial. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Oh.
Wow, I wish I could be that guy. Wow, I wish I could be that guy. Haha, noob! What a noob! Hit ya, boy! Hit ya, boy. So hey, did I look so bad? Tinggal. Kejar. Ya. Macam apa betul orang ni? Macam apa betul orang ni? Gila lah. I got him.
Wow, I wish I could be that guy. Wow, I wish I could be that guy. Anjir. Anjing. Wow, you got a headshot. Subscribe to Flamingo. Mana aja semua orang anjing, anjing. Tetap samain anjir.